Alo ni nak baik ke lu ke gua lambo-lambo ke lu? Ali, popo. Hei. Halo, awal bilang, bilang ke awal ni, halo ni. Halo, halo. Awal mana betapa? Lagu ini, lagu. Alek kapu. Eh, dekat pun lagi. Mui lain pula. Aloy. Awak mana ya? Ah, berdua. Ah, baru pulang. Ia bau untuk siapa tu nanti? Hello.